Hari ini ada gotong royong menebas di kubur. Jadi kita nak hidangkan air sirap Bandung. Pasti boleh hilangkan dahaga setelah penat menebas. Senang saja nak buat. Masukkan 2 tin susu pekat ke dalam air yang telah dimasukkan berwarna rose. Kemudian kita campurkan dengan 1 tin susu sejat. Kalau suka boleh tambahkan dengan 1 botol aiskrim soda. Mesti ramai yang tertanya-tanya, sirap Bandung ni datang daripada Bandung, Indonesia ke? Jawapannya tidak sama sekali. Jangan terkejut, sirap Bandung ni lahir di Malaysia, bukan di Bandung. Dalam bahasa Melayu, Bandung bermaksud gabungan 2 benda. Jadi bila sirap rose berjumpa dengan susu pekat, mereka berbandung jadi satu minuman, macam pasangan romantik. Seorang manis, seorang lemak berkrim, bila bergabung jadi warna pink yang menggoda. Kalau dari Bandung, Indonesia, minuman yang lebih kurang sama dipanggil soda gembira. Nama pun dah lain vibe-nya. Sana gembira dengan soda, kita pula bahagia dengan susu. Bila kita minum sirap Bandung, sebenarnya kita sedang meraihkan kreativiti orang Malaysia yang pandai mencampurkan bahan simple menjadi minuman legend. Oh my God.